Pelbagai perjanjian ekonomi dan serantau telah dimeterai Kuala Lumpur, Beijing tahun lalu melalui lawatan Perdana Menteri ke Republik Rakyat China. Dan justru itu pembukaan 2017 menyaksikan hubungan diplomatik berkaitan keselamatan diperkukuhkan lagi dengan lawatan kerja timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Jadi laporan wartawan Syuhada Hashim di Beijing, China. Silakan Syuhada. Lawatan Timbalan Perdana Menteri ke China pada kali ini akan memberi tumpuan terhadap memperkukuhkan lagi hubungan dua hala dalam bidang keselamatan kepada usaha memerangi ancaman keganasan, jenayah rentas sempadan serta hal ehwal kepolisan dan kepenjaraan. Timbalan Perdana Menteri akan memulakan lawatan kerja pada hari ini dan dijangka tiba kira-kira jam 4.30 minit petang ke Beijing dan akan tamatkan lawatan kerjanya pada 15 Januari nanti atas undangan Kaunselor Negara Guo Shengkun dan Menteri Keselamatan Awam Republik Rakyat China. Untuk pengetahuan anda, lawatan ini adalah lawatan kedua Timbalan Perdana Menteri ke China sejak beliau menjawat jawatan tersebut pada Julai 2015. Dan semasa lawatan ini, Timbalan Perdana Menteri dijadual akan melawat Beijing dan Kunming dan akan diiringi isteri Datin Sri Hamidah Khamis dan pegawai-pegawai kerajaan daripada kementerian-kementerian yang berkaitan. Dan semasa di Beijing ini, Timbalan Perdana Menteri dijangka akan mengadakan kunjungan hormat ke atas Li Keqiang, Perdana Menteri China, dan selain itu beliau juga akan berjumpa dengan Kaunselor Negara Guo Shengkun dan Menteri Keselamatan Awam China. Beliau turut akan mengadakan mesyuarat bersama setiausaha politik dan hal ehwal undang-undang pusat Parti Komunis China Meng Jianzu. Guo Shengkun dan setiausaha Meng Jianzu akan menghoskan majlis makan tengah hari bagi meraikan kedatangan Timbalan Perdana Menteri dan delegasi Malaysia pada hari esok. Semasa lawatan beliau ke Kunming pada 13 Januari nanti, Timbalan Perdana Menteri akan mengadakan perbincangan dengan pegawai-pegawai kanan kerajaan wilayah Yunnan. Dan selain itu, Timbalan Perdana Menteri juga akan bertukar-tukar pandangan dengan pemimpin-pemimpin China mengenai isu-isu serantau dan antarabangsa yang mempunyai kepentingan bersama antara kedua buah negara. Jadi itu yang boleh saya laporkan dari Beijing, China. Saya Syuhada Hashim bersama jurukamera Wan Ahmad Dasuki, Wan Abdul Hamid dari Beijing, China untuk RTM.